Yes, Bijay. Mana? Panas tak? Jom. Lubang lah, apa lah ada lubang sini eh? Semut tu nampak ada semut tu. Nah, sini boleh. Mana lagi? Meh, sini lah. Cepat. Mei kena paksa ini eh, jogging 2 kilo. Cepat, ada lagi 2 kilo. Apa ada lubang ini? Kenapa? Penat. Jauh lagi. Jom. Penat. Penat eh? Ha? Ya penat lah tu. Bangan. Penat. Bohong Ok, ni dah dekat tepi jalan besar, jadi aku tak boleh nak grind pun, dah kena pegang dia. Jom. Berhati-hati betul. Jom lah. Nat. So ni dia view dia kat Padang Yumeng. Atau ni kalau dia letak pagar cantik tepi ni. Jom. Dah. Apa tu? Jadi kalau ada pagar tepi ni, safety lah untuk orang-orang yang berjoging. No. Tengah. Dah penat ni? Nampak dia dah penat. Sikit lagi. Dah berapa lu? Dia tengok bulu apa tu? Bulu helang.
Jom. Sana lagi sikit lagi, sikit lagi. Cepat. No. Depan. Lompat. Jauh dah. Sini, jom. Sayang. Nah. Weh, penat dah. Hey. Cepat. Hey, sini, cepat. Ha. Dia minum susu, nak main ni. Nanti kita main turun bawah ni. Eh, bukan bawah sini, ni. Tu sana. Yang sana tu. Ha. Le, sing. Okey, nak turun sini. Nak turun tak? Ha, turun. Nak tak? Lompat. Pegang. Ya, turun. Hop. Okey. Okey. Nah, okey. Kenapa? Okey guys. So ni Riadah hari cuti dengan anak dekat Padang Yumeng. Ini kena buka tapak kaki meh. Eh, buka tapak kaki, buka kasut. Kita tak boleh pakainya tu. Le. Ke dia. Okey, jadi cukuplah untuk video kali ni. Dia ada bersama anak. So kena berjaga-jagalah. Kadang-kadang ada kabel, kan ada lubang, ada benda-benda tajam, jadi kita kena awas jugalah. Okey. Jumpa lagi untuk video yang akan datang. Terima kasih kerana sudi tonton. Jangan lupa share, like and subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.